BDRM berketatkan lagi pemeriksaan terhadap pergerakan rentas negeri mulai esok. Dua pelajar conteng baju hina guru dihadapkan ke mahkamah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Polis di Raja Malaysia, PDRM, akan memperketatkan lagi pemeriksaan terhadap pergerakan rentas negeri bermula esok bagi mengesan individu yang mengambil kesempatan melakukan pergerakan tanpa kebenaran. Ketua Polis Negara Tan Sri Abdul Hamid Badur berkata, seramai 36,000 pegawai dan anggota yang ditugaskan dalam sekatan jalan raya sudah diarahkan untuk mengenal pasti sebarang kesalahan yang melanggar prosedur operasi standard SOP ditetapkan terutama mereka yang bergerak tanpa kebenaran. So, saya tidak mahu PDRM dipersalahkan apabila wujud ya, kluster-kluster berpuluh-puluh, berdozen-dozen, beratus-ratus kluster interstate ni tadi apabila daripada Selangor dia create satu apa ni kluster baru di Pahang misalnya satu kluster baru di Perlis apabila disiasat datangnya daripada Kuala Lumpur daripada Putrajaya daripada negeri-negeri yang serius dilanda oleh wabak ni tadi daripada Johor misalnya begitu juga keadaan di Sabah ya? di mana larangan antara distrik telah dikuatkuasakan. Saya berkendaki di Sekatan, -sekatan Jalan Raya, di Negeri Sabah dan di Sarawak yang saya dengar begitu longgar sekali. Saya telah memberikan amaran kepada pegawai, -pegawai di Sarawak untuk meningkatkan lagi ketegasan mereka untuk memastikan tidak berlaku ia ya, pergerakan-pergerakan yang tidak diizinkan ini yang tidak dibenarkan. Ini. Tambah beliau, pemeriksaan itu dibuat bagi memastikan hanya mereka yang mempunyai kebenaran sahaja dibenarkan untuk melakukan pergerakan rentas negeri. Walaupun jumlah kes harian COVID-19 dilaporkan menurun, namun orang ramai tidak boleh mengambil ringan terhadap bahaya pandemik itu. Jelasnya, penurunan jumlah kes COVID-19 adalah bukti kerja keras dilakukan barisan hadapan dengan kerjasama orang ramai. Bagaimanapun PDRM sedar perkembangan positif itu mungkin berubah menjadi negatif dalam sekelip mata jika orang ramai mengambil sikap sambil lewa. Sebanyak 260 sekatan jalan raya diwujudkan di seluruh negara terutama di laluan keluar dan masuk setiap negeri. Jumlah sekatan jalan raya diadakan itu cukup untuk mengawasi pergerakan orang ramai di seluruh negara. Dua pelajar yang tular ekoran tindakan menghina guru dengan menconteng di baju sekolah sambil menunggang motosikal minggu lalu. Didakwa di Mahkamah Magistrate Kota Baru siang tadi. Kedua-dua remaja yang berusia 17 tahun itu mengaku bersalah sebaik pertuduhan dibacakan di hadapan Majestrit Muhammad Izzuddin Muhammad Shukri. Mereka didapati memakai baju yang mempunyai tulisan bermaksud menghina atau lucah sehingga mengganggu keamanan setempat kerana dipakai di tempat awam. Kesalahan didakwa dilakukan di Bulatan Cempaka, Kota Baru pada 3 Mac lalu. Tertuduh didakwa melakukan kesalahan tersebut mengikut Seksyen 14 Akta Kesalahan Kecil 1955 dan boleh dihukum mengikut Akta Sama. Mahkamah menetapkan 22 Jun bagi sebutan semula kes dan laporan ahlak. Kular sebelum ini di media sosial menyaksikan dua individu yang menunggang dan membonceng motosikal dengan memakai baju sekolah dengan tulisan menghina guru. Seorang bekas pegawai sumber manusia sebuah kilang mengaku bersalah atas 14 pertuduhan membuat tuntutan palsu berjumlah lebih RM70,000. Tertuduh Siti Aisyah Muhammad Amir, 31 tahun, membuat pengakuan itu di hadapan Hakim S. Indra Nehru di Mahkamah Session Ipoh mengikut pertuduhan kesalahan berkenaan dilakukan antara Mei 2018 hingga Jun 2020. Siti Aisyah yang bekerja sebagai eksekutif sumber manusia mengemukakan laporan gaji bulanan berjumlah RM70,177 kepada pengurus sumber manusia syarikat Prom Pharmaceutical. Laporan palsu itu mengandungi sebilangan nama penerima gaji yang telah berhenti kerja dan pembayaran dimasukkan ke dalam akaun milik tertuduh. Dia bersama seorang lagi tertuduh iaitu suaminya, Muhammad Iqbal Fakhrudin Roslan, bersubahat mengemukakan tuntutan gaji palsu itu. Siti Aisyah dihukum penjara 2 bulan dan didenda RM79,900.75. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur memutuskan proklamasi serta ordinan yang digubal di bawah Undang-Undang Darurat oleh Yang di-Pertuan Agong tidak boleh dicabar oleh mana-mana mahkamah. Hakim Datuk Ahmad Kamal Mat Syahid berkata, ini kerana perkara itu jelas diperuntukkan di bawah Artikel 150-8 Perlembagaan Persekutuan. Dalam perhakimannya, beliau berkata, artikel yang sah dan berpelbagaiaan itu antara lain menetapkan keputusan yang dipertuan agung berhubung darurat adalah muktamad dan konklusif, selain tidak boleh dicabar atau dipersoalkan walau apa jua alasannya. Beliau juga berpandangan permohonan untuk mencabar keputusan yang di Pertuan Agong itu juga tidak boleh dibuka kepada semakan kehakiman. Ketetapan itu dibuat selepas beliau mengetepikan permohonan semakan kehakiman yang dibawa tiga wakil rakyat bagi mencabar tindakan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menasihati yang di Pertuan Agong untuk menangguhkan sidang parlimen dan Dewan Undangan Negeri ketika tempoh darurat. Mereka adalah ADUN Simpang Jeram yang juga ahli parlimen Pulai, Datuk Seri Salahuddin Ayub, ahli parlimen Sungai Petani Datuk Johari Abdul dan ADUN Tebing Tinggi Abdul Aziz Bari. Taktik menyorok dadah dalam barang keagamaan sedikit antarabangsa tumpas dengan penahanan 13 individu termasuk seorang warga Taiwan Isnin lalu. Suspek lelaki warga Taiwan berusia 30 tahun itu dikenal pasti sebagai dalang sedikit yang aktif sejak November tahun lepas dan berperanan sebagai ahli kimia untuk memproses dadah jenis ketamin. Jumlah 6 serbuan di rumah kediaman yang mana dalam satu serbuan tersebut kita telah dapati bahawa tempat itu adalah tempat pemorsesan ketamin. Dan uh, jumlah uh, dadah yang dijumpai itu berjumlah dalam ketamin itu dalam 25 kg, uh, 25 kg. Ini ada satu operasi uh, yang kita anggap sangat berjaya ...yang mana dadah-dadah ini bukan sahaja dihantar ke Indonesia. Dadah-dadah ini telah pun dihantar ke New Zealand, Korea Selatan dan juga Taiwan. Tangkapan dibuat selepas polis menyerbu sebuah syarikat Korea di Ceras... ...dan menemui lima kotak yang diisytihar mengandungi tikar sejadah... ...pelbagai warna untuk dihantar ke Indonesia. Jumlah rampasan dadah ini dianggarkan bernilai kira-kira 4.9 juta ringgit semua suspek yang berusia 18 hingga 35 tahun itu direman hingga Ahad ini untuk siasatan. 1647 kes baharu COVID-19 dilaporkan hari ini dengan 17544 kes aktif kebolehjangkitan. Lima kluster baharu dikenal pasti selain sembilan kematian menjadikan jumlahnya 1200 orang. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah dalam kenyataannya berkata, kluster depo tahanan imigresen DTI Macap Umbu dikesan hasil salingan sebelum pulang ke negara asal. Ia melibatkan tahanan dan telah menyakiti 83 individu. Kluster komuniti iaitu Jambatan 1 Bombalai melibatkan daerah Kalabakan di Sabah. Selain itu, tiga kluster tempat kerja dilaporkan di Johor dan Selangor hasil saringan bersasar pekerja kilang serta tapak binaan. Kesemua kes kematian membabitkan rakyat tempatan berusia dalam lingkungan 48 hingga 78 tahun. bertemu kembali. Menyimpan ayam hidup dalam kedai runcit dan melakukan proses penyembelihan di dalam premis. Keadaan kotor dan menjijikkan itu antara yang dikesan dalam Optegar oleh bahagian keselamatan dan kualiti makanan BKKM Jabatan Kesihatan Negeri Pulau Pinang petang semalam yang mengarahkan premis itu ditutup serta merta. Pegawai Kesihatan BKKM Muhammad Wazir Khalid berkata, kesalahan itu dikesan di sebuah kedai runcit di Jalan Magazine Georgetown. Katanya pemiliknya didapati menjual beberapa produk makanan import tanpa label sah serta melakukan proses penyembelihan ayam di dalam premis. Kita dapati ada najis tikus dan terdapat juga tikus. Dan selain itu, premis juga beroperasi di mana terdapat ayam, ayam ternakan untuk jualan dan digunakan untuk penyembelihan dan itu pun kesalahan di bawah di bawah pelasah pelesenan. Tambahnya keadaan premis juga tidak terurus dan berhabuk. Selain didapati menggaji pekerja warga asing tanpa permit kerja. Pasukan penguat kuasa turut menemui tikus di tepi pintu sejuk beku serta lipas di sekitar premis terbabit. Daging beku serta ikan disimpan di dalam peti sejuk yang rosak mengundang risiko pencemaran ke atas barang basah itu. Premis berkenaan dikenakan notis penutupan mengikut undang-undang kecil MBPP 19 Walaupun sibuk dengan tugas, kumpulan penghantar makanan di Kemaman dan Dungun Terengganu tetap berganding bahu melaksanakan kerja amal mengecat bonggol jalan demi keselamatan penduduk setempat. Inisiatif itu menyasarkan lokasi bonggol jalan lama dan cat yang telah pudar bagi memudahkan pengguna laluan berkenaan. Baik, Program disertai 20 orang penghantar makanan dengan kerjasama Jawatan Kuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung JPKK Kampung Baru Kertih. Menurut penyelaras program Ahmad Aslah Azman, sumbangan itu dilakukan hasil pengamatan ahlinya dan rungutan orang ramai berkaitan masalah bonggol jalan terutama pada waktu malam. Pihaknya turut membuat kutipan dalam kalangan penghantar makanan bagi menyediakan cat dan peralatan yang diperlukan. Ia juga lagi mengubah persepsi orang ramai terhadap segelintir pekerja terbabit yang melakukan kesalahan jalan raya. Tapi kita pun jaga jaga mana jaga untuk jaga keselamatan diri. Kita ada untuk malam mana bonggol gelap dah nampak. Ah, ni kita punya usaha usaha untuk selamatkan orang kampung ha, dengan rider-rider kita sendiri. Pada akhir program itu, 48 bonggol jalan telah dicat semula oleh kumpulan berkenaan. Kaunter Bait Al-Mahabbah atau Rumah Kasih di Masjid Putra. Satu lagi usaha dalam menyampaikan bantuan barangan keperluan harian kepada golongan asnaf di sekitar Putrajaya. Ia adalah cetusan idea Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri bagi membantu golongan yang terjejas akibat pandemik COVID-19 untuk melangsungkan kehidupan. Kaunter Bait Al-Mahabbah mula beroperasi sejak 11 Februari lalu. Ia dibuka pada hari Selasa dan Khamis sekitar jam 2.30 petang hingga 4.30 petang di Aras Ji Masjid Putra. Setiap penerima bantuan akan menerima sekali setiap bulan antaranya beras, minyak, tepung, gula dan susu. Konsep tolong-menolong, konsep kasih sayang, konsep memberi, konsep menghargai dan memuliakan ini adalah konsep-konsep yang baik yang kita harap akan membawa natijah negara kita baldatun tayyibatun warabun ghafur negara yang baik dan mendapat ampunan Tuhan insya-Allah Selain peruntukan hasil sumbangan jemaah masjid, Rumah Kasih juga mendapat kerjasama daripada rangkaian kedai semerdeka KK Mart. Ini sekaligus dapat meningkatkan program pengimarahan masjid sebagai tempat beribadah dan pusat ilmu serta tempat membantu golongan memerlukan. InsyaAllah hal ini kita akan memperkemaskan lagi di masjid-masjid yang lain dan kita akan sebar luaskan supaya dinampak sifat mesra kepada seluruh ummah bukan semata-mata kepada hatta kepada orang Islam tapi non muslim pun juga kita akan santuni insya-Allah. Untuk peringkat permulaan ini, pemohon perlu mengisi borang permohonan dan diberikan kad penerima. Segmen cari pahala berita TV9. Kerajaan negeri bakal memperoleh pendapatan tambahan hasil penjualan air mentah berkualiti menerusi pelaksanaan mekanisme penetapan harga air mentah. Menteri Alam Sekitar dan Air Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata ketika ini air mentah itu dijual pada satu harga saja tanpa mengira grad sumber alam berkenaan. Selain menjadi pulangan kepada negeri, tujuan utama penggeredan air mentah bagi memastikan kelestarian alam sekitar melalui pemeliharaan hutan. Geri air mentah ni, geri air mentah kita ni pakai satu grid sekarang ni. Satu harga. Jadi yang kita cadangkan supaya negeri-negeri dia dapat hasil yang banyak sebenarnya daripada air. Kalau dia jaga sumber air tersebut. Air mentah ni mungkin kalau air mentah kategori satu, kelas satu, kita ada empat, empat grade lah. Ya. Ini cadangan kita grade satu ni boleh jual dengan harga yang sangat mahal. Pasal apa sebab kos rawatannya akan akan lebih murah. Ya, banding dengan grade tiga, grade empat. Ujarannya maklum balas positif diterima daripada pentadbiran di Kedah, Kelantan, Pahang dan Johor berhubung cadangan pelaksanaan tersebut. Penggeradan sumber air mentah juga tidak akan memberi kesan kepada pengguna berikutan kos akan ditanggung operator rawatan air. Laporan antarabangsa, sebuah bas membawa rombongan pelajar melancung terjatuh dalam gaung hingga mengorbankan 27 nyawa. Kemalangan berlaku di Sumedang, Jawa Barat, Indonesia. Dalam kemalangan ngeri itu, 37 individu dilaporkan selamat selepas bas yang dinaiki terjatuh ke dalam gaung sedalam 20 meter saksi berkata pemandu hilang kawalan sehingga terjunam dalam gaung dekat daerah Sumedang dipercayai brek bas itu tidak berfungsi dan pemandu bas berkenaan turut maut dalam kemalangan itu mangsa-mangsa dikeluarkan dari lokasi kemalangan oleh penyelamat dari agensi mencari dan menyelamat kebangsaan Basarnas Nasional. Rombongan berkenaan baru saja pulang dari lawatan ke Tasik Malaya. Britain dengan tegas menolak dakwaan Kesatuan Eropah EU mengatakan ia melarang ekspor vaksin COVID-19 dalam perselisihan terbaru berhubung berkalan sejak Brexit berkuat kuasa sepenuhnya. Ketua Majlis Eropah Charles Michel berkendahwa London mengenakan larangan sepenuhnya terhadap eksport vaksin atau komponen vaksin yang dihasilkan di wilayah mereka. Bagaimanapun, Perdana Menteri Britain Boris Johnson membidas dakwaan itu selepas pegawai kerajaan memanggil seorang pegawai kanan EU untuk mengadakan pertemuan bagi memperbetulkan rekod. Michel kemudian menarik balik kenyataannya. Namun timbalan ketua misi EU ke UK diarah hadir ke Kementerian Luar UK bagi menerima surat mengandungi mesej keras membidas kenyataan terbabit. Dalam perkembangan lain di Buenos Aires, Argentina, ratusan penyokong legenda bola sepak Diego Maradona keluar ke jalanan sebagai tanda protes bagi menuntut keadilan ke atas kematian beliau. Mereka mahu pihak berkuasa untuk menyiasat bagaimana legenda bola sepak itu mati dan mengenal pasti jika terdapat kecuaian. Turut menyertai protes berkenaan anak mendiang Jania dan Dalma. Selamai 20 orang panel pakar perubatan dijangka menyertai kumpulan siasatan kematian Maradona. Jepun hari ini memperingati bencana alam terburuk di negara itu kejadian gempa bumi kuat yang mencetuskan tsunami dan krisis nuklear sehingga menyebabkan seluruh negara berada dalam trauma kira-kira 18500 orang terbunuh atau hilang dalam bencana yang berlaku 10 tahun lalu Kebanyakan mereka dibawa arus deras yang melanda kawasan pantai timur laut selepas terjadinya satu daripada gempa terkuat yang pernah direkodkan. Krisis nuklear yang berlaku di loji nuklear Fukushima Daiichi menyebabkan kawasan berdekatan diliputi radiasi, menjadikan beberapa bandar kosong tidak berpenghuni selama bertahun-tahun dan puluhan ribu penduduk terpaksa berpindah. Hari ini rakyat Jepun melakukan upacara persendirian dengan bertafakur sejenak tepat jam 2 46 petang waktu tempatan iaitu saat gempa dengan kekuatan 9.0 pada skala rektor pada 11 Mac 2011 melanda negara itu. Di Tokyo upacara mengingati kejadian itu diadakan di Teater Nasional dengan ucapan daripada Maharaja Naruhito dan Perdana Menteri Yoshihide Suga. Tokyo dan kawasan sekitarnya kini berada dalam keadaan darurat COVID-19 menyebabkan jumlah tetamu yang diundang ke acara itu dihadkan. Jepun turut menerima ucapan takziah daripada seluruh dunia termasuk Setiausaha PBB Antonio Guterres. Sukan bola sepak Liga Super. Antara yang menjadi tumpuan semalam kekalahan kali kedua berturut-turut gergasi Pantai Timur, Pahang. Tampil dengan nama baru Seri Pahang FC, skuad kenalan Thomas Duli itu gagal memanfaat aksi di laman sendiri tewas 2-0 dengan Perak FC. Perlawanan lain Kuala Lumpur City FC mengalahkan UITM FC 1-0 manakala PJ City FC dan Melaka United seri dua sama. Aksi di laman sendiri nyata bukan kelebihan buat Seri Pang FC ketika berdepan Perak FC. Agak seimbang pada awal permainan, Gawang Pang bocor pada menit ke-43. Gol menerusi jaringan JPRT banyak pantas melakukan tindakan susulan selepas percubaan Gilham dipaula di sekat pertahanan lawan. Bersambung babak kedua, Pahang cuba bangkit. Namun kesilapan penjaga gol Helmi Eliza Ilyas nyata mengecewakan tuan rumah. Farhan Roslan mudah menggandakan jaringan perak pada minit ke-59. Kedudukan 2-0 kekal sehingga tamat permainan dengan perak ceria mencatat kemenangan pertama. Sementara Pahang terus kecewa terperosok di tangga terbawah Liga. Sementara itu di Ceras, Kuala Lumpur City FC menundukkan UITM FC 1-0. Gol tunggal perlawanan hadir pada minit ke-14 menerusi larian solo Dominic Da Silva yang menewaskan Dominic Picak di gawang UITM. Kemenangan menyaksikan Kuala Lumpur City naik ke tangga ke-6 Liga. Di Stadium Majlis Bandaraya Petaling Jaya, pertemuan PJ City FC dan Melaka United berakhir dengan keputusan seri dua sama. Kesemua empat gol terhasil pada babak kedua dengan Melaka terlebih dahulu membuka jaringan menerusi S. Kumaran pada minit ke-55. Minit ke-70, PJ City menyamakan kedudukan menerusi percubaan menarik Darren Locke dari luar kotak penalti. Giliran PJ City di depan pada minit ke-86 sekali lagi menerusi Darren kali ini menerusi sepakan penalti. Begitupun, hasrat PJ City meraih kemenangan pertama tidak kesampaian apabila Faris Shah Roslan menjaringkan gol penyamaan Melaka United pada penghujung permainan.